kuterai buat benda ni tengok. Jadi ya teori aku. Dia pecah buang datang eh. Dia fighter nak buat apa. Lima. Sepuluh pula, meter sepuluh. Main Enigma. Aku dah buat. Apa? Ni apa? Aku bagi pecah benda apa Black Forge tadi. Lepas tu nanti buat balik sebab aku nak tengok ada barang apa. Ni dah dah boleh buat feather cape lah. Ambil pecah ah. Nanti buat balik. Feather cape, apa feather cape? Belah burung lebih tu. Feather cape, dia nak feather skill high refine ether 20 dah boleh buat ah. Boleh buat. Feather 10 skill high 5 refine ether 20. Nak ni terbang. Aku tu nak atas. Bawah. Sini. Tak, sebab lagi nak bagi pecah balik. Kena buat ether wolf rope. Kita tak cukup black marble kan. Aku nak bagi unlock lah dulu benda tu. Nanti kita buat beli lah black. Apa black forge. Oh yo. Sangat point. Feather keep buat satu. Feather keep ni ada resistant versus frost weh. Oh feather keep. Wah frost wow. Cheat. Tolong ambil refine ether lagi 10. Pakai banyak oh. Refine ether lagi 10. Sat. Aku punya tempat. Full. Penuh ha. Dia pakai refine ether sampai 20. Boleh lah. Nah. So. Feather kit. Craft. Tak boleh upgrade. Oh, boleh upgrade. Sasa oh, boleh upgrade. Dia nak level 2. Level 2 upgrade dia apa? Rune table. Atas 10 yang grass 1005. Okey. Okey. Upgrade terus. Tak nak upgrade kena pakai apa? Tak apa, dia nak guna table saja. Marble dia 1005. Tapi grass 1000 mana yang grass 1000? Okay, dia nak berapa tu? Agri 5? Dia nak 3. So, 6 lah total. 3, 6 lah. Okay. Lagi dia nak apa? Lagi dia nak feather dengan skill height. Dah ada kat aku. 2 dengan 5. Okay, kita buah tamna ni. Dua dengan 5. Oh, kecil je. Oh, tak boleh lah. Upgrade. Eh, campak refine ether dekat aku. Oh, iya kan. Take the gate down. Ada dead riser. Oh, ni. Oh, yo. Apa ni? Dead riser. Sacrifice a bit of blood to raise the dead. Oh, kita boleh raise. Oh, Star of Protection. Oh, ni yang... Oh, ni untuk magic. Star of Frost. Star of Embers. Atau Wave Food. Ni apa ni? Ni apa? Aether Gen. Okay. Ni kalau ha nak pakai baju... Baju magic lah. Used to be a Devager Seal. Ni hak paling penting untuk kita ni tu eh. Cape tu eh. Ya, teori aku menjadi. Nice. Bagi pecah buat atau nanti bagi pecah balik. Ini kacau lagi 3 nak bagi ada dua-dua. Apa? Ui. Syok gila. Syok terjun. Tadi tak ada fall damage. Patut. Kalau jatuh tinggi mana orang tak mati je?
Dia satu patih ke? Aku nak bagi pecah balik tempat eh. Ada nak buat apa-apa lagi eh? Weh, nak nak ni nak nak repair barang. Keep tak payah lambat ni. Nanti nak repair buat apa, bagi pecah buat balik eh. Ada nak buat apa-apa lagi eh? Tak, aku pergi pecah eh. Terang, terang. Kita ambil kit dulu lah senang. Wuuu. Lompat pun pijau lah. Ya. Aku try lompat. Tak boleh lencet. Sebab aku encumbered. Nah. Kuasa rasa jauh. Aku rasa jauh. Terus sibu tu. Perasaan hang lah. Itu pun. Itu pun masalah tu lah. Yoish. Lah ni berani lah nak pergi tibai apa gunung. Ya, macam ni. Power full. Oh, makanan drop. Wih, aku lompat. Aku lompat tinggi. Nah, aku nak test eksperimen nak lompat tinggi global B. Yo. Wow, nice lah. Tak jatuh, tak sakit. Hati-hati kot. Shoo. Wi. Terjun-terjun lah, tak kuat apa. Terjun-terjun lah. Tak usah loncat terjun. Stamina tak nak. Stamina tak nak, okey. Oh, kena faham lah. Oh. Terjun lah. Seharap.